Dan makna yang kedua itu, bila angkat tangan saja, maknanya al-isti'anah. Apa makna isti'anah? Isti'anah itu makna minta tolong. Kalau kita nak minta tolong sesuatu yang jatuh atau sesuatu yang kita tidak kesampaian, kita hulurkan tangan. Jadi hulur tangan itu makna minta tolong, al-isti'anah. Minta tolong kepada siapa itu? Kepada Allah Jalla Jalaluh. Jadi mengangkat tangan itu maknanya isti'anah, minta tolong. Dan yang ketiga itu, angkat tangan ini maknanya an-nida. An-nida, apa makna an-nida itu? An-nida itu membuat seruan antara hamba dan Tuhan, antara kekasih dan yang dikasihi. An-nida, menyeru kekasih. Jadi angkat tangan itu ada makna an-nida, al-isti'anah, at-tauhid. Sudah berapa itu? Sudah 3. Yang keempat itu ada makna as-su'al. Doa itu mana as-su'al. Mana bila kita berdoa ini, kita seolahnya bercakap-cakap, menyoal. Bila soal ini dia ada sudut tindak balas. Soal ada jawabnya. Ud'uni astajib lakum. Bila kena ud'uni astajib, ini bila ada balas membalas itu seolah soal jawab. Jadi doa ini ada mana as-su'al. Di antara kekasih dan yang dikasihi. Sudah berapa itu? Sudah 4. Mesti ingat ya, 4 itu. Sebab selepas ini kita akan buat latihan. Latihan bila angkat tangan saja jangan ingat doa lagi. Ingat makna yang 6 itu. Ingat makna yang 6 itu. Nak mesrakan dalam jiwa hati kita. Bila angkat tangan saja itu maknanya sebelum kita baca doa lagi. Nak latih begitu. Bila kita pandang orang baca doa mesti terus berkobar dalam hati 6 makna itu. Macam kita sudah terus berkobar kalau kita lalu duduk di situ tiba-tiba satu orang angkat tangan kita macam itu. Faham tak dalam itu? Bila orang tak faham, sudah menyala di dalam itu. Itu isyarat itu. Ataupun kita duduk sini, tiba orang jauh di sana, kita pun ada kenalan di sana. Nampak itu? Itu ilmu isyarat itu. Ilmu isyarat. Ilmu ada 4. Ilmu khabarat, ilmu isyarat, ilmu alamat, ilmu mukasyafat. Khabarat macam khabar mengkhabar, guru mengkhabarkan pada muridnya. Itu khabar, khabarat. Ya. Alamat ini tanda. Macam alamat bagi buah yang masak itu merah. Itu ilmu alamat. Ya, tengok satu orang itu badannya, jasadnya, jisimnya kurang darah, mukanya pucat. Itu ilmu alamat. Ya, orang yang pandai baca alamat, dia tengok muka dia tahu orang ni sakit lah. Itu ilmu alamat. Ilmu isyarat, ilmu gerak diam. Macam cerita Nabi Khidir alaihissalam apabila beliau menyaksikan burung di hujung perahu itu, mengisyaratkan burung itu menyelup paruhnya itu dalam lautan yang luas, mengangkat balik paruh itu. Maka bertanya Khidir pada Musa, "Pahamkah kamu apa isyarat itu?" Nabi Allah Musa berkata, "Tidak aku ketahui apa maknanya itu." Maka menjawab Khidir alaihissalam, burung itu mengisyaratkan kepada kita, ilmu aku dan ilmu kamu semacam setitik di hujung paruhnya. Ilmu Allah Jalla Jalaluh seluas lautan ini. Itu ilmu isyarat. Ulama mengambil daripada kinayah itu, pada cerita itu, faham daripada cerita itu panggil ilmu isyarat.
Apa dia tempeling budak kecil itu mati, itu ilmu alamat, ada tanda itu. Ya. Khabarat, yakni ilmu khabar mengkhabar. Macam kita murid dengan guru belajar. Kita belajar sekarang bab doa. Guru khabar pada murid, murid pula khabar pada yang lain, itu khabar mengkhabar. Ya. Jadi ilmu khabar ini memang banyak orang ada, tapi ilmu isyarat, ilmu alamat, ilmu mukasyafat ada, tapi sedikit golongan itu. Ilmu alamat, isyarat dan mukasyafat ini lahir daripada ilmu mukhabarat itu. Ilmu yang kita belajar melalui kitab-kitab ini. Sebab apa ilmu yang kita amal? Man amila bima alima warathahullah. Siapa yang mengamalkan satu ilmu yang dia tahu, maka Allah akan wariskan padanya ilmu yang dia tak tahu. Maka isyarat daripada hadis itu, ilmu yang dia tak tahu itu dibagikan kepada tiga itulah: ilmu isyarat, ilmu alamat. Maka gabungan daripada isyarat alamat ini ilmu mukasyafat. Jadi ada hubungan di antara ilmu mukhabarat dan ilmu mukasyafat. Tengah-tengahnya itu alamat isyarat. Alamat isyarat ini masuk di bawah mukasyafat, ilmu pembukaan. Pembukaan setelah kita amal apa yang kita tahu. Kalau kita amal apa yang kita tahu, ada yang lain akan terbuka. Contoh waktu kita belajar bawa kereta, yang kita belajar waktu bawa kereta itu had yang tertentu sahaja. Tapi setelah kita mengamalkan bawa kereta itu, banyak perkara-perkara yang kita belajar dalam amal itu. Kalau dulu kita nak reverse itu teragak-agak, sekarang kita sudah, dengan sebab kita amalkan selalu, reverse-nya terus saja kita sudah agak, sudah tahu. Jadi ilmu yang berkembang daripada ilmu yang kita amal itu, ilmu terbuka itu. Memang naluri ilmu kalau kita amal, dia ada bahagian mukasyafatnya, ada bahagian terbukanya, dia akan bertambah itu, zid itu. Zid itu, sebab itu Nabi berdoa, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma. Aywa, na'am. Rabbi wahai Tuhanku, zidni, tambah olehmu akan ilmu. Memang setiap saat itu Allah menambahkan ilmu kepada kita, setiap saat, tidak berhenti. Cuma kita nampak tak nampak, sedar tak sedar. Zid sentiasa berlaku itu. Sadaqah Rasulullah, bila Rasul berkata itu, na'am, benar. Sebab itu bila angkat tangan, at-tauhid, al-isti'anah, an-nida, as-su'al. Sudah berapa itu? 4. Lagi 2. Yang kelima itu maknanya hauqalah. Apa makna hauqalah itu? Bila satu orang angkat tangan itu maknanya la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hauqalah. Maknanya tidak daya aku, tidak upaya aku, hanya dengan Engkau ya Allah. Jadi angkat tangan itu sendiri, itu maknanya. Itu maknanya, tidak ada yang lain lagi. Tidak ada lain lagi. Dan yang akhir sekali itu ad-dar wan nafi'. Yakni bila angkat tangan itu maknanya segala yang kacau-kacau, yang tidak manfaat, tidak baik, mudarat itu. Apa juga? Khasnya atau amnya. Apa juga yang tidak menolong diriku, yang tidak manfaat pada diriku. Ya Allah, hindarkanlah, jauhkanlah. Manfaat apa juga yang baik, sekecil-kecilnya, sebesar-besarnya, amnya dan khasnya, datanglah. Itu makna angkat tangan itu. Dah terang? Jelas atau tidak? Itu makna angkat tangan itu. Masya Allah, luas ya. Selama ini kita tahu angkat tangan, enggak ada tunggu baca doa baru baca doa. Sekarang bila angkat tangan saja, coba hadirkan 6 makna itu. Baik, semua orang pejam mata, angkat tangan, amalkan sekarang.
Cuba latih. Hadirkan 6 makna itu. Ini isyarat angkat tangan ini. Mesti ada makna yang 6 itu. Cuba latih. Faham, memahami akan makna bacaan, makna kalimah itu, dan menghadirkan maknanya. Itu at-tafahum. Buat sekarang. Tumpu. Pejam mata, tumpu. Ingat makna yang 6 itu. Dan khabarkan kepada diri kita. Peringatkan kepada diri kita. Hadirkan dalam diri kita itu. Waktu kita angkat tangan itu. Maknanya, wahai diri, wahai orang yang mengangkat tangan. Ini, angkat tangan ini maknanya 6 perkara. Khabar pada diri kita. Dan ingat 6 perkara itu dan pusatkan tumpuan kita kepada 6 perkara itu. Jangan lari daripada 6 perkara itu. Pejam mata. Mesti pejam mata. Kalau tak pejam mata, kita pandang kiri, pandang kanan, dia tak boleh khusyuk. Tumpu dan pusatkan kepada 6 perkara itu. Dan tunggu lama di situ. Jangan jemu. Tunggu di situ tetap macam orang bertapa itu. Senyap, jangan bergerak. Hal keadaan menghadirkan 6 perkara itu. Itu latihan yang mesti dibuat. Kita dulu waktu belajar di pondok, guru latih begitu. Bila guru latih begitu, Masya Allah, sampai sekarang, bila angkat tangan saya, 6 perkara itu menyala. Bila nampak orang baca, dah faham 6 itu. Masya Allah. Kan bermakna itu kalau kita latih diri kita begitu. Tapi kalau kita tidak latih diri kita begitu, tengok saja orang angkat tangan, kosong dalam itu. Kosong mana tidak ada perhubungan itu. Hidup ini perhubungan. Hidup, jikalau hidup ini tidak ada perhubungan, tidak ada makna lagi.